بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وتجعل الحزن إذا شئت سهلا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد. Ikhwani wa akhwati fillah azani Allah wa iyyakum. Pertama-tama kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala dengan mengatakan kalimat yang sangat agung, yaitu ucapan syukur kepada Allah Subhanahu wa taala, yaitu alhamdulillahi rabbil alamin, di mana di pagi ini kita diberikan nikmat yang sangat agung, yaitu nikmat sehat dan nikmat masa, sehingga dengan nikmat yang diberikan Allah Subhanahu wa taala kepada kita dapat mempergunakannya dalam hal kebaikan, iaitu menuntut ilmu, mempelajari tentang ilmu agama, mempelajari tentang hadis-hadis yang berkaitan dengan kejadian baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang meliputi dua hal, yaitu sifat khuluqiyah dan sifat khalqiyah, yang berkaitan dengan kepribadian baginda dilihat daripada sisi kejadian dan sifat. Nah, tuan-tuan, puan-puan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, insya-Allah taala pada kesempatan kali ini kita akan sambung pelajaran kita, yaitu bacaan kitab Syama'il Muhammadiyah, yaitu masih lagi berkaitan dengan tajuk bab ibadah baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, di mana dalam bab ini dijelaskan tentang salat sunnah baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam yang dilakukan di waktu malam, dan juga salat rawatib, iaitu salat yang dilakukan selepas dan sebelum salat wajib. Nah, ikhwani wa akhwati fillah azani Allah wa iyyakum, bagi yang mempunyai buku terjemahan, sila boleh buka muka surat yang ke 315. Bagi yang mempunyai buku originalnya, iaitu muka surat yang ke 306, 306, iaitu hadis yang ke 279. Baik. Ana share dulu filenya ya. Baik, di sini kita sampai kepada hadis yang ke 279, di mana hadis ini masih lagi menjelaskan tentang bagaimana baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam melaksanakan atau melakukan salat sunnah di waktu malam. Nah, tengok ni. Kita pelajari bersama-sama supaya ini menjadi contoh bagi kita agar kita di dalam melakukan salat malam persis atau sama dengan salat yang dilakukan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Baik. Saya bacakan dulu hadisnya. Bismillahirrahmanirrahim. Hadis yang ke-279, dalam terjemahan hadis yang ke-266, ya, hadis ini dibawakan oleh isteri baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, yaitu Sayyidah Aisyah. Beliau mengatakan, anna Nabi sallallahu alaihi wasallam kana yusalli jalisan fayaqra'u wa huwa jalisun. فإذا بقي من قراءته قدر ما يكون 30 أو 40 آية قام فقرأ وهو قائم ثم ركع وسجد ثم صنع في الركعة الثانية مثل ذلك. Ini menjelaskan tentang salat baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam yang dilakukan dalam keadaan duduk. Sebab baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam ketika melakukan salat malam, beliau kadang melakukan dalam keadaan berdiri, kadangkala beliau juga melakukannya dalam keadaan duduk. Dalam keadaan duduk. Baik. Jadi di sini hadis yang diriwayatkan oleh Aisyah.
Baik. Yang bermaksud sesungguhnya baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam melakukan salat dalam keadaan duduk. Fayaqra'u wa huwa jalisun. Maka kemudian baginda membaca ayat Al-Quran dalam salatnya wa huwa jalisun dan beliau dalam keadaan duduk. Nah, jadi yang pertama ini nak jelaskan, yang pertama bahawa baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam melakukan salat sunnah dalam keadaan duduk. Ini yang pertama. Yang dimaksud dalam salat ini adalah salat sunnah, bukan salat wajib. Sebab baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam apabila melakukan salat wajib atau salat fardu, itu beliau melakukannya dalam keadaan berdiri, kecuali apabila ada darurat atau emergency. Ya. Jadi yang dimaksud di sini adalah salat sunnah yang dilakukan di waktu malam. Nah, jadi yang pertama bahawa baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam melakukan salat sunnah dalam keadaan duduk. Saya qra'u wa huwa jalisun, karena baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam melakukan salat dalam keadaan duduk, maka ayat yang dibaca dalam salat pun dibaca dalam keadaan duduk. Seperti mana yang sudah kita ketahui bahwasanya ayat yang dibaca oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam salat malam itu sangat panjang. Ya, yaitu surah Al-Baqarah, kemudian surah Ali Imran, An-Nisa, Al-Maidah dan sebagainya. Nah, itu salat baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi baginda ketika membaca surah Al-Baqarah dalam salat malam, beliau baca dalam keadaan duduk. Ya. Mungkin disebabkan karena beliau penat ataupun sakit ataupun beliau karena yang sudah lanjut usia. Ya. Yang sudah lanjut usia, maka beliau melakukan salat dalam keadaan duduk. Nah, jadi ini boleh kita tiru lah. Boleh kita tiru daripada hadis ini bahwasanya melakukan salat dalam keadaan duduk itu diperbolehkan. Sebagaimana baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam melakukannya dalam keadaan duduk, dipersilakan. Tetapi apabila salat wajib, maka itu tidak boleh dilakukan dalam keadaan duduk. Wajib dilakukan dalam keadaan berdiri kalau salat wajib. Kalau salat fardu, kecuali memang ada hal. Ya, kecuali memang dalam keadaan darurat atau emergency, diperbolehkan melakukan salat dalam keadaan duduk. Ya. Tetapi kalau salat sunnah, ya, salat sunnah malam ke atau rawatib ke, boleh kita melakukannya dalam keadaan berdiri ataupun dalam keadaan duduk. Ataupun dalam keadaan duduk, dipersilakan. Dipersilakan. Baik. Fa idza baqiya min qira'atihi qadru ma yakunu 30 aw 40. Tengok ni. Tadi dah jelaskan bahawa baginda melakukan salat malam dalam keadaan duduk. Membaca Al-Quran dalam salatnya dalam keadaan duduk juga. Nah, apabila ayat yang dibaca kira-kira 30 atau 40 ayat, ya, jadi apabila salatnya baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam ini fa idza baqiya min qira'atihi qadru ma yakunu 30 aw 40 ayatan. Tengok ni. Apabila salat beliau sallallahu alaihi wasallam masih tersisa selama 30 ayat atau 40 ayat, maksudnya bacaannya itu mau habis, tinggal 30 ayat lagi atau 40 ayat lagi, maka baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam qama faqara'a wa huwa qa'imun. Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam terus beliau berdiri, faqara'a wa huwa qa'imun, beliau membaca ayat tersebut dalam keadaan berdiri. Jadi first time ni dijelaskan beliau baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam membaca ayat dalam salatnya dalam keadaan duduk. Nah, apabila bacaannya berbaki atau tersisa 30 ayat atau 40 ayat, beliau berdiri. Berdiri untuk menyelesaikan bacaan ayat tersebut. Jadi ayat yang 30 ayat ni atau 40 ayat dibaca dalam keadaan berdiri. Ya, ini menjelaskan tentang salat baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam keadaan duduk. Ini yang pertama. Salat beliau sallallahu alaihi wasallam dalam keadaan duduk. Jadi beliau duduk membaca Al-Quran, kira-kira bersisa 30 atau 40 ayat, baru beliau berdiri kemudian menyambungkan bacaan beliau. Qama faqara'a wa huwa qa'imun. Thumma raka'a wa sajada. Setelah beliau habis membaca ayat dalam salatnya, thumma raka'a wa sajada, kemudian beliau ruku' wa sajada dan sujud. Thumma sana'a fi ar-rak'ati tsaniyati misla dhalika,
Kemudian baginda sallallahu alaihi wasallam melakukan benda yang sama di dalam rakaat yang kedua. Di dalam rakaat yang kedua pun sama. Sama dengan yang beliau lakukan di dalam rakaat yang pertama, yaitu membaca Al-Quran dalam salatnya dalam keadaan duduk, kemudian kira-kira masih tersisa 30 ayat atau 40 ayat, beliau terus berdiri dan menghabiskan bacaan ayat tersebut dalam salatnya, kemudian rukuk lagi, setelah rukuk i'tidal, kemudian sujud lagi, seperti itu. Ini penjelasan yang pertama tentang salat baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam keadaan duduk. Dalam keadaan duduk. Jadi dia duduk kemudian berdiri. Rakaat yang kedua duduk lagi kemudian berdiri. Itu salat yang pertama. Cuma di sini perlu diingat bahwasanya ini ada apa nih? Ada penjelasan ya. Bahwasanya salat Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam keadaan duduk itu ada beberapa sebab. Di antaranya mungkin beliau karena penat atau merasa lelah ataupun karena sakit ataupun karena beliau dalam keadaan masa lanjut usia ataupun dalam keadaan tua. Jadi beliau sallallahu alaihi wasallam memilih untuk melakukan salat dalam keadaan duduk. Dalam keadaan duduk. Baik, kita sambung kepada hadis yang ke-280. Baik, taraf daripada hadis yang ke-279 ini, tarafnya adalah sahih. Ini boleh kita amalkan lah. Boleh kita buat macam ni. Jadi, kita baca ayat tersebut dalam keadaan duduk, kira-kira 30 ayat, ataupun 40 ayat, ataupun bukan 30 ayat. Ada 3 ayat lagi, ataupun 5 ayat lagi, ataupun 10 ayat, terus kita bangun, kemudian kita baca, selepas habis ayat dibaca, kemudian kita melakukan rukuk. Ini diperbolehkan, tidak mengapa. Karena ini sudah dicontohkan langsung oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tetapi ingat, ini adalah solat sunat, bukan solat wajib. Kalau solat wajib, ya, tetap dia dilakukannya dalam keadaan berdiri. Baik, hadis yang ke-280. Hadis ini dibawakan oleh Aisyah radhiyallahu anha. Di mana seseorang yang bertanya, namanya Abdullah bin Syaqiq, qala سألت عائشة عن صلاة رسول الله صلى الله عليه وسلم عن تطوعه فقالت كان يصلي ليلا طويلا قائما وليلا طويلا قاعدا فإذا قرأ وهو قائم ركع وسجد وهو قائم وإذا قرأ وهو جالس ركع وسجد وهو جالس. Tengok ni. Macam mana baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam melakukan salat tatawwu, iaitu salat sunnah. Ini merupakan jenis salat malam baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam keadaan duduk. Ini yang kedua. Cara yang kedua. Salat dalam keadaan duduk. Tengok ni. Kata Abdullah bin Syaqiq, sa'altu Aisyah, aku bertanya kepada Aisyah tentang salat sunnah baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bagaimana baginda itu melakukan solat sunnah di waktu malam? Apa jawaban Aisyah? Kana yusalli lailan tawilan qa'iman. Baginda mengerjakan solat malam itu dalam keadaan berdiri yang sangat panjang. Masya Allah. Tabarakallah. Ini sudah dijelaskan ya minggu lepas. Ya. Jadi yang pertama, solatnya baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam solat dalam keadaan berdiri, di mana waktunya sangat lama. Ayat yang dibaca adalah ayat yang sangat panjang. Dan bacaan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam bagus sekali. Apa yang dibaca dengan khusyuk. Walailan tawilan qa'idan. Walailan tawilan qa'idan. Dan melakukan salat malam dalam keadaan duduk yang sangat panjang sekali. Masya Allah. Tabarakar Rahman. Jadi salat yang dilakukan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam sama ada dilakukan dalam keadaan berdiri ataupun duduk, itu sama panjangnya, tidak ada beza. Tidak ada beza. Itulah salat baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kenapa baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam melakukan demikian? Melakukan salat yang sangat panjang. Yang pertama, sebagaimana yang sudah dijelaskan, bahwa baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Salat yang dikerjakan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah sebagai salah satu bentuk syukur beliau kepada Allah Subhanahu wa taala kerana beliau telah diberikan pelbagai nikmat yang lezat, ya, seperti beliau dijaga maksum, dijaga daripada mengerjakan dosa-dosa,
kemudian beliau dijamin masuk syurga, kemudian beliau adalah Sayyidul Anbiya, Sayyidul Mursalin dan sebagainya. Jadi beliau itu bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala dengan mengerjakan salat malam yang sangat panjang. Nah, kemudian yang kedua, kenapa beliau sangat mengerjakan salat yang sangat panjang? Karena beliau mengatakan ju'ilat qurratu aini fi salat. Ya, sesungguhnya penyejuk mataku ini terdapat dalam salat. Ya, terdapat dalam salat. Sehingga beliau itu sangat gemar sekali, sangat menyukai sekali melakukan salat sunnah. Ya, salat sunnah. Terkhususnya salat sunnah di waktu malam. Nah, jadi dalam hadis yang ke-280 ini salat beliau sallallahu alaihi wasallam sangat panjang sekali, sama ada dalam salat berdiri ataupun duduk. Fa idza qara'a wa huwa qa'imun raka'a wa sajada wa huwa qa'imun. Ini cara yang kedua nih. Cara yang kedua, salat duduk baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Apabila beliau membaca Al-Quran dalam salatnya, wa huwa qa'imun, sedangkan beliau dalam keadaan berdiri, raka'a wa sajada wa huwa qa'imun. Beliau itu ruku dan sujud dalam keadaan berdiri juga. Nah, ini jenis yang kedua dalam salat duduknya beliau. Jadi beliau itu ya ketika melakukan salat dalam keadaan berdiri ya dan membaca Al-Quran pula dalam keadaan berdiri, kemudian beliau ruku dan sujud dalam keadaan berdiri juga. Mungkin disebabkan karena beliau tidak boleh duduk ataupun tidak boleh sujud, maka beliau ruku dan sujud dalam keadaan berdiri. Ini jenis yang kedua, solat beliau jenis solat sunnah beliau dalam keadaan duduk, jenis yang kedua. Yang ketiga, wa idza qara'a wa huwa jalisun raka'a wa sajada wa huwa jalisun. Nah, tengok ni. Apabila beliau membaca ayat dalam salatnya wa huwa jalisun, sedangkan beliau dalam keadaan duduk, raka'a wa sajada wa huwa jalisun. Beliau ruku wa sajada dan sujud wa huwa jalisun dalam keadaan duduk pula. Ini yang ketiga, jenis salat baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam keadaan duduk. Jadi kalau baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam mengerjakan salat dalam keadaan duduk, kemudian membaca ayat yang sangat panjang dalam keadaan duduk, setelah habis membaca ayat baru beliau rukuk dan sujud dalam keadaan duduk juga. Nah, berarti di sini ada 3 jenis ya. Ada 3 jenis, saya sebutkan kembali. Yang pertama, baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam apabila melakukan salat dalam keadaan duduk, maka beliau membaca ayat Al-Quran dalam keadaan duduk juga. Nah, kira-kira 30 ayat atau 40 ayat belum habis lagi, beliau terus berdiri dan menghabiskan bacaan selama 30 ayat atau 40 ayat tersebut. Kemudian beliau ruku dan sujud. Nah, ini yang pertama. Yang kedua, jadi beliau solat dalam keadaan duduk kemudian berdiri. Itu cara yang pertama. Ini boleh kita terapkan, ya, boleh kita terapkan, boleh kita pakai, tidak mengapa. Sebab ini adalah solat sunnah. Yang kedua, nah ini yang kedua. Apabila baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam salat sunnah malam dalam keadaan berdiri, maka beliau ruku dan sujud dalam keadaan berdiri juga. Ini cara yang kedua. Cara yang ketiga, apabila baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam salat dalam keadaan duduk, beliau ruku dan sujud dalam keadaan duduk juga. Boleh kita pilih lah. Boleh kita pilih. Apalagi kalau kita baru datang daripada safar, dari perjalanan jauh, sehingga kita mau istiqamah, mau melazimkan salat malam ataupun salat witir, boleh kita gunakan cara-cara ini. Kalau kita nak salat dalam keadaan duduk boleh, kalau kita nak melakukan salat dalam keadaan berdiri pun juga boleh. Namun di sini perlu diketahui, ya, perlu diketahui. Ini ada perbezaan. Kalau kita tengok daripada segi keutamaan atau kelebihan antara salat duduk dengan salat berdiri, ini beza. Pahala yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada orang yang melakukan salat dalam keadaan berdiri dan melakukan salat dalam keadaan duduk ini beza, tak sama. Orang yang melakukan salat dalam keadaan duduk itu mendapatkan separuh pahala daripada mengerjakan salat dalam keadaan berdiri. Nah, jadi ini kuranglah. Sebab dia melakukan salat dalam keadaan duduk. Nah, tengok ni, dia ada hadisnya.
sebagaimana yang yang disebutkan atau yang diriwayatkan dalam hadis Imam Muslim, yaitu hadis yang ke berapa nih? Hadis yang ke sebentar ya, karena takut silap. Baik. Ini tengok, Syekh Abdul Razak menyebutkan lamma rawahu Muslimun fi sahihihi, yaitu min hadis Abdullah bin Umar. Nah, ini perhatikan. Hadisnya yaitu salatul rajuli qa'idan nisfu salati. Ini hadisnya, ini hadis sahih. Salat seseorang dalam keadaan duduk nisfu salati, dia akan mendapatkan separuh pahala salat dalam keadaan berdiri. Nah, jadi salat dalam duduk tu pahalanya adalah separuh lah. Makanya kalau kita nak pahala yang sempurna, ganjaran yang sempurna, maka kita usahakan untuk melakukannya salat dalam keadaan berdiri. Cumanya kalau kita tak mampu, tak larat untuk melakukan salat dalam keadaan berdiri, karena ini tiada paksaan, maka kita boleh melakukannya dalam keadaan duduk. Yang terpenting kita boleh mulazamah, boleh istiqamah di dalam mengerjakan salat sunnah tersebut. Jangan sampai kita tinggalkan. Sebab solat malam ini merupakan solat yang paling utama setelah solat wajib. Jadi tengok. Sebagaimana sudah dijelaskan tadi, solatnya orang dalam keadaan duduk, dia akan mendapatkan pahala separuh daripada solatnya orang yang berdiri. Kecuali baginda Nabi SAW. Ini ada mustasnayat, ada pengecualian. Kalau solatnya baginda Nabi SAW sama ada dilakukan dalam keadaan berdiri ataupun duduk, tetap pahalanya sempurna. Seperti mengerjakan solat dalam keadaan berdiri. Ini untuk baginda Nabi SAW. Sebab kenapa tuan-tuan? Sebab solatnya baginda Nabi SAW tidak sama dengan solat kita. Ayatnya saja sangat panjang sekali. Kita kalau baca ayat biasanya ambil yang pendek-pendek. Yang mudah-mudah, yang ringkas-ringkas. Yang kita baca biasanya surah Al-Ikhlas. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Kenapa? Karena kita nak cepat habis, nak cepat selesai. Mau rehat, mau baring, mau apa dan segalanya. Cuman yang terpentingnya tadi adalah yang penting kita istiqamah. Tengok ni. Hadisnya secara lengkap di sini disebutkan bahwasanya Abdullah bin Umar annahu qala حدثت أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال صلاة الرجل قاعدا نصف الصلاة. Ini hadisnya. Ya, bahwasanya kata Abdullah ibn Umar, dia pernah berkata, aku ni pernah diberitahu bahwa baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah berkata, pernah bersabda, salatul rajuli qa'idan nisfu salati, salatnya seseorang dalam keadaan duduk nisfu salati, yaitu separuh pahalanya, pahalanya akan mendapatkan separuh daripada salat dalam keadaan berdiri. Qala, maka Abdullah bin Umar mengatakan, fa'ataituhu fawajadtuhu yusalli jalisan. Nah, setelah aku mendengar hadis ini, aku mendatangi baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sesampainya aku di rumah beliau, ternyata aku dapati beliau salat dalam keadaan duduk. Fawada'tu yadayya ala ra'sihi faqal, ma laka ya Abdullah ibn Umar? Maka aku letakkan kedua tanganku di atas kepala baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Faqala, beliau berkata, ma laka ya Abdullah ibn Umar? Wahai Abdullah ibn Umar, ada apa? Kau ni ada apa Abdullah ibn Umar? Apa keperluanmu? Kata Abdullah, kata baginda Nabi kepada Abdullah ibn Umar, kau ada hajat ke? Qultu, aku jawab, Huddithu ya Rasulullah, wahai baginda Nabi, aku ni dapat informasi. Ya, dapat khabar. Annaka, sesungguhnya engkau, qulta, mengatakan, salatul rajuli qa'idan ala nisfi salati, bahwa salatnya orang dalam keadaan duduk pahalanya separuh solat dalam keadaan berdiri. Adakah ini betul? Kata Abdullah ibn Umar. Wa anta tusalli qa'idan, sedangkan engkau ni solat dalam keadaan duduk. Ini macam mana? Nah, jadi kata Abdullah ibn Umar, aku ni Rasul mendengar sabda atau mendengar hadis daripada seseorang bahwasanya engkau ni pernah berkata, pernah bersabda,
solatnya seseorang dalam keadaan duduk itu pahalanya separuh daripada orang yang melakukan solat sunat dalam keadaan berdiri. Tetapi aku tengok engkau ni melakukan solat dalam keadaan duduk ni macam mana? Katanya solat duduk mendapatkan separuh pahala daripada solat dalam keadaan berdiri. Tapi engkau melakukan solat dalam keadaan duduk. Macam mana ni? Kata Abdullah bin Umar. Apa jawaban baginda? Qala ajal. Betul. Ya. Beliau jawab betul. Ajal. Betul. Walakinni lastu ka ahadin minkum. Tetapi aku ni tak sama dengan kamu. Memang betul. Orang yang melakukan solat dalam keadaan duduk itu adalah pahalanya separuh berbanding orang yang melakukan solat dalam keadaan berdiri. Itu memang betul. Tetapi aku ni tak sama dengan kamu. Tak sama. Kalau kau melakukan solat dalam keadaan duduk, kamu akan mendapatkan separuh pahala. Tetapi kalau aku melakukan solat dalam keadaan duduk, pahalaku tetap sempurna. Karena aku tidak sama dengan kamu. Kata baginda Nabi SAW. Makanya para sahabat ni banyak yang tak kuat untuk menirukan solat baginda Nabi SAW. Sebagaimana yang sudah disebutkan, bahwasanya Abdullah ibn Mas'ud pernah solat bersama Nabi, pernah solat malam. Karena dari saking panjangnya solat baginda Nabi, Abdullah ibn Mas'ud tidak kuat sehingga dalam pikirannya timbul suatu pikiran yang buruk. Ingin duduklah, ingin pergilah, karena tak kuat. Nah, makanya pahala salat baginda Nabi SAW walaupun dilakukan dalam keadaan duduk, tetap pahalanya seperti salat dalam keadaan berdiri. Masya Allah, tabarakallah rahman. Inilah salat baginda Nabi SAW. Masya Allah. Makanya Rasul mengatakan, ju'ilat qurratu aini fi salat. Penyejuk mataku ni ada dalam solat. Nah, itulah sebabnya. Nah, itulah sebabnya. Kenapa Allah Subhanahu Wa Taala tetap memberikan pahala yang sempurna kepada baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam dalam solat duduknya. Nah, Masya Allah. Baik. Kemudian kita sambung kepada hadis berikutnya, yaitu hadis yang ke-281. Adapun taraf daripada hadis tadi, yaitu sahih. Ya. Jadi hadis yang ke-280 tadi, itu hadisnya sahih. Baik. Kemudian hadis yang ke-281. Kalau tengok dalam terjemahan, yaitu hadis yang ke-268. Tengok ni. Hadis ini dibawakan atau diceritakan oleh Hafsah. Hafsah bintu Umar. Hafsah anak Umar radhiyallahu anhu. Di mana Hafsah ini juga merupakan istri baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kata Hafsah, zaujin Nabi sallallahu alaihi wasallam, istri baginda Nabi, qalat, dia berkata, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yusalli fi subhatihi qa'idan wa yaqra'u bis-surati wa yurattiluha hatta takuna atwala minha Tengok ni macam mana solat baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kata Hafsah bahwasanya baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam melakukan salat sunat. Yusalli fi subhatihi. Fi subhatihi di sini maknanya salat sunnah. Ya, fi salat sunnah. Al-murada bis subhati huna an-nafilah. Yang dimaksud bis subha, yaitu perkataan subha dalam hadis ini, yaitu an-nafilah, salat sunnah. Ya. Nah, kenapa di sini salat sunnah disebut salat tasbih? Karena dalam salat tersebut terdapat tasbih yang menyucikan Allah Subhanahu wa taala. Seperti mengatakan subhana rabbiyal azim, subhana dzil jabarut wal malakut wal kibriya wal azamati dan sebagainya. Nah, jadi nama lain daripada nama lain daripada salat sunnah yaitu salat subha. Ya, boleh kita sebut dengan salat subha. Jadi kata Hafsah, istri baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melakukan salat sunnah qa'idan dalam keadaan duduk,
wa yaqra' bis-surati, dan beliau membaca surah, wa yurattiluha, dan dibacanya dengan tartil. Inilah salat baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hatta takuna atwala min atwali minha, sehingga bacaan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam itu menjadi sangat panjang. Ini sudah dijelaskan lah, tak perlu dijelaskan lagi. Insyaallah semuanya sudah paham tentang penjelasan hadis yang ini. Baik. Ya, kenapa bacaan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam itu sangat panjang? Ya, yang pertama dibaca dengan tartil. Ya. Kemudian at-tarassul wa tadabbur. Dibaca dengan penuh tadabbur, penuh perenungan tentang maksud daripada ayat yang dibaca. Ya. Fa idza marra bi ayatin fiha 'adzabun ta'awwadha billahi tabaraka wa ta'ala. Ketika baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam membaca ayat-ayat azab atau siksa, beliau terus membaca ta'awud, berlindung kepada Allah Subhanahu wa taala. Ketika beliau itu membaca ayat-ayat tasbih, ya, yang mengagungkan dan mensucikan Allah Subhanahu wa taala, beliau itu membaca tasbih. Ya. Wa idza marra bi ayatin fiha rahmatun sa'ala Allah minha rahmatahu min rahmatihi. Ketika beliau membaca ayat lalu menjumpai ayat tentang rahmat kasih sayang, beliau meminta rahmatnya. Maka dari itulah bacaan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam menjadi panjang. Ini penuh dengan renungan, penuh dengan pemikiran yang sangat mendalam. Ya, penuh dengan pemikiran yang sangat mendalam. Yaitulah salat, ya, salat. Baik, kita pindah kepada hadis yang ke-282. Tengok dalam terjemahan hadis yang ke-269. Hadis ini dibawakan oleh Aisyah radhiyallahu anha. عن عائشة رضي الله عنها أخبرته أن النبي صلى الله عليه وسلم لم يمت حتى كان أكثر صلاته وهو جالس. Hadis ini menjelaskan tentang salat baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam yang dilakukan di akhir hayatnya. Kata Aisyah bahwasanya baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam lam yamut hatta kana aktsaru salatihi wa huwa jalisun. Kata Aisyah, baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam menjelang akhir hayatnya, kana aktsaru salatihi wa huwa jalisun, beliau lebih banyak mengerjakan salat dalam keadaan duduk. Ya, jadi kata Aisyah radhiyallahu anha bahwasanya baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam menjelang akhir hayatnya, maksudnya beliau dalam keadaan lanjut usia, menjelang kewafatan beliau itu banyak melakukan salat dalam keadaan duduk. Kenapa demikian? Karena baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam tidak mampu lagi untuk mengerjakan mengerjakan salat dalam keadaan berdiri, tetapi beliau mengerjakan salat dalam keadaan duduk. Sudah tua kan? Tetapi walau bagaimanapun, ayat yang dibaca tetap sama panjangnya dengan ayat yang dibaca dalam keadaan berdiri, sebagaimana sudah disebutkan dalam hadis tadi. Masya Allah, tabaraka rahman. Inilah salat baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi walau bagaimanapun kita dalam keadaan tua ke, lanjut usia ke, kemudian kita tidak larat lagi untuk mengerjakan salat dalam keadaan berdiri, maksudnya salat malam, kita tiru baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, yaitu melakukan salat tersebut dalam keadaan duduk. Dalam keadaan duduk. Dan pahalanya kita akan dapatkan nanti di yaumil qiyamah. Ya, di yaumil qiyamah. Sebab Allah Subhanahu wa taala sangat dekat sekali terhadap hambanya yang banyak melakukan salat-salat sunnah. Maka bahkan Allah Subhanahu wa taala mengatakan dia itu adalah wali. Wali Allah Subhanahu wa taala, kekasih Allah Subhanahu wa taala. Orang yang banyak melakukan salat sunnah. Nah, hadis selanjutnya yaitu hadis yang ke-283. Ya,
masih lagi menceritakan dan menjelaskan tentang salat malam, salat baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hadis yang selanjutnya ini akan menjelaskan tentang salat-salat sunnah sebelum atau sesudah salat fardu yang disebut dengan salat sunnah rawatib. Hadis ini dibawakan oleh Abdullah ibn Umar. عن ابن عمر قال صليت مع النبي صلى الله عليه وسلم ركعتين قبل الظهر وركعتين بعدها وركعتين بعد المغرب في بيته وركعتين بعد العشاء في بيته. Ini bagaimana baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam melakukan salat sunnah sebelum dan sesudah salat fardu. Kata Abdullah ibn Umar, aku salat bersama baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam 2 rakaat sebelum zuhur. Jadi pernah Abdullah ibn Umar ini melakukan salat sunnah 2 rakaat bersama baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam sebelum zuhur. Wa rak'ataini ba'daha, dan 2 rakaat ba'daha setelah salat zuhur. Jadi 2 rakaat sebelum zuhur dan 2 rakaat sesudahnya. Wa rak'ataini ba'dal maghrib fi baitihi, dan 2 rakaat setelah maghrib fi baitihi, di rumah beliau. Jadi Abdullah bin Umar pernah mengerjakan salat sunnah 2 rakaat ya setelah maghrib di dalam rumahnya. Wa rak'ataini ba'dal isya'i fi baitihi, dan 2 rakaat setelah isya di dalam rumahnya. Masya Allah. Tabarakallah. Jadi apa yang boleh kita ambil daripada hadis ini? Ya, kesimpulannya adalah bahwa dalam hadis ini menjelaskan tentang salat sunnah rawatib, yaitu 2 rakaat sebelum zuhur dan 2 rakaat setelahnya. 2 rakaat setelah maghrib dan 2 rakaat setelah isya. Cuma di sini 2 rakaat sebelum subuh belum disebutkan lagi, ya. Belum disebutkan lagi. Sebab hadis ini menjelaskan tentang salat sunnah rawatib. Salat sunnah rawatib itu ada 10 ada 10 rakaat ya, ada 10 rakaat. Salat sunnah rawatib. Sebagaimana akan dijelaskan. Ada yang mengatakan pula 12 rakaat. Nah, kita tengok nih di hadis di bawahnya. Hadis yang ke-284 masih lagi menjelaskan tentang ibadah baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam berkaitan dengan salat rawatib. Ya. An Ibnu Umar radhiyallahu an qala haddatsatni Hafsah anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana yusalli rak'atayn hina yatlu' al-fajr wa yunadi al-munadi. Kata Abdullah ibn Umar bahwasanya Hafsah, istri baginda Nabi, pernah bercerita kepadaku bahwa sesungguhnya Nabi sallallahu alaihi wasallam melakukan salat 2 rakaat, ini 2 rakaat, hina yatlu'al fajr, yaitu ketika fajar terbit. Ya, ketika fajar terbit. Wa yunadil munadi, dan dikumandangkan azan. Nah, jadi kata ini sebagai karena sebelumnya Abdullah ibn Umar ini hanya menyebutkan 2 rakaat sebelum zuhur, 2 rakaat sesudahnya. Berarti 4 rakaat dah. Kemudian 2 rakaat setelah maghrib, 6 rakaat. Kemudian 2 rakaat setelah isya, 8 rakaat. Berarti 2 rakaat lagi yang belum disebutkan oleh Abdullah ibn Umar. Ya. Dalam riwayat yang lain, Abdullah ibn Umar bercerita bahwasanya Hafsah pernah memberitahu sesungguhnya baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah mengerjakan 2 salat sunat sebelum salat subuh. Tepatnya ketika terkumandangkannya adzan. Ketika adzan berkumandang. Berarti jumlahnya di sini sudah 10 rakaat. Ya, 10 rakaat. Inilah salat sunnah rawatib yang biasa dilakukan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hadis yang ke-284 ini menjelaskan tentang salat sunnah yang dilakukan sebelum salat subuh. Rakaat al-fajr ya. 2 rakaat sebelum salat fajar, sebelum salat subuh. Di mana keistimewaannya atau keutamaannya 2 rakaat sebagaimana yang disebutkan dalam hadis yang sahih, bahwasanya 2 rakaat yang dilakukan sebelum subuh itu lebih baik,
lebih utama daripada dunia dan isinya. Masya Allah. Ini hadis sahih. Ya. Dalam hadis lain disebutkan tadi, 2 rakaat sebelum subuh lebih baik, lebih utama daripada dunia. Dunia, bayangkan dunia. Apa saja isi dunia? Emas permata, dolar, ringgit, ya. Apalagi perak, kereta, rumah mewah, pohon, peternakan, hewan, tunggangan kuda dan sebagainya. 2 rakaat itu lebih baik, lebih afdal, lebih utama daripada itu semua. Masya Allah, tabarakallah. Padahal yang kita cari ini setiap hari, kita selalu berusaha mengumpulkan duit, mengumpulkan harta. Macam mana kerja kita itu dapat menghasilkan keuntungan yang banyak. Macam mana kita nak kumpulkan duit yang begitu banyak. Macam mana kita nak kumpulkan emas permata. Macam mana kita nak beli rumah yang mewah. Nak bangun istana. Ada yang lebih baik daripada itu. Apa? 2 rakaat sebelum solat subuh. Ini hanya solat sunnah. Solat sunnah. Bukan solat wajib. Apa lagi? Kalau solat sunnah 2 rakaat sebelum subuh berpahala lebih baik daripada dunia dan isinya, apa lagi? Apatah lagi solat fardu yang 5 waktu. Itulah kenapa baginda sallallahu alaihi wasallam mengatakan, "Innama ju'ilat qurratu 'aini fi shalah." Sesungguhnya penyejuk mataku itu ada dalam solat. Maka itu dari tuan-tuan puan-puan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, kita ni kesempatan ni jangan kita sampai sia-siakan. Solat 2 rakaat sebelum subuh itu kita jaga. Kita laksanakan. Kita mulazamah. Kita lazimkan untuk mengerjakan 2 rakaat sebelum solat subuh. Karena pahalanya begitu agung. Lebih baik daripada dunia dan isinya. Untuk apa dunia? Jadi kalau dunia dan isinya dibandingkan 2 solat sunnah sebelum solat subuh itu istilahnya tidak dapat mengalahkan 2 solat sunnah subuh. Nah, jadi kalau ditimbang dunia, ini 2 rakaat solat sunnah sebelum subuh, ini dunia. Nah, mana yang lebih berat? Yang lebih berat adalah 2 rakaat solat subuh. 2 rakaat sebelum solat subuh. Qala Ayyub wa urahu qala khafifataini. Tengok ni. Wa qala Ayyub, dan Ayyub berkata wa urahu, dan aku diriwayatkannya, qala, dia berkata khafifataini, iaitu 2 salat sunat sebelum subuh, khafifataini yang ringan. Jadi kedua salat sunnah tersebut adalah ringan sekali, tidak panjang. Bahkan dalam riwayat yang lain, ketika Aisyah melihat baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam melakukan salat sunnah 2 rakaat sebelum salat subuh, sangat ringkas sekali, sangat mudah sekali. Seakan-akan Aisyah ini tak percaya bahawa baginda itu membaca surah Fatihah dalam salat sunnah tersebut. Ya, karena dari saking ringannya salat sunnah tersebut. Masya Allah, tabarakallah rahman. Makanya ini perlu nih, kalau kita tak semangat untuk mengerjakan solat sunnah tersebut, kita paksakan, istiqomahkan. Sesuatu yang diawali dengan paksaan, insya Allah pada akhirnya nanti akan menjadi kebiasaan. Ya, akan terbiasa nanti, insya Allah taala. Paksa dulu, kalau kita malas paksa dulu. Nah, baik. Kemudian hadis berikutnya yaitu hadis yang ke-285. Hadis ini dibawakan oleh Abdullah ibn Umar juga. An Ibn Umar qala hafidtu min Rasulillah sallallahu alaihi wasallam 8 raka'atin. Rak'atayn qabla adh-dhuhri wa rak'atayn ba'daha wa rak'atayn ba'da al-maghribi وركعتين بعد العشاء. قال ابن عمر وحدثتني حفصة بركعتي الغداة ولم أكن أراهما من النبي صلى الله عليه وسلم.
Ini penjelasan hadis ini lebih kurang sama dengan hadis di atas tadi. Kata Abdullah ibn Umar, dia berkata, aku menjaga salat daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebanyak 8 rakaat, yaitu 2 rakaat sebelum zuhur dan 2 rakaat setelahnya, 2 rakaat setelah salat maghrib, wa raka'ataini ba'dal isya'i, dan 2 rakaat setelah salat isya. Ini sudah 8 rakaat dah. Qala Ibn Umar, Abdullah ibn Umar terus berkata, wa haddatsatni Hafsah. Hafsah bercerita kepadaku dengan 2 rakaat salat sunat sebelum salat subuh. Walam akun arakuma minan nabi, dan aku ni tak tengok, tidak melihat 2 rakaat ini dilakukan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi apa yang boleh kita petik daripada hadis ini, bahwasanya Abdullah ibn Umar itu melakukan salat sunat sebanyak 8 rakaat saja, yaitu 2 rakaat sebelum zuhur, 2 rakaat sesudahnya, 2 rakaat setelah salat maghrib, 2 rakaat selepas salat isya. Adapun 2 rakaat sebelum subuh ni, dia hanya mendengar daripada perkataan Hafsah. Abdullah ibn Umar tidak melihat baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam mengerjakan 2 salat sunnah sebelum subuh. Ini riwayat Abdullah ibn Umar. Jadi yang dijaga atau yang dilakukan oleh Abdullah ibn Umar hanyalah 8 rakaat saja. Melakukan salat sunat sebanyak 8 rakaat saja. Ya. Sebab di sini perkataannya, hafidtu min Rasulillah sallallahu alaihi wasallam 8 rakaatin. 8 rakaat sahaja. Baik. Itu hadis yang ke-285. Dan hadis ini taraf dia adalah sahih, ya, sahih. Ya, sahih ya. Nah. Baik. Kita pindah kepada hadis berikutnya, yaitu hadis yang ni. Baik. Di sini dalam syarah Syekh Abdul Razak, beliau membawakan sebuah hadis yang sangat agung sekali, di mana hadis ini menjelaskan tentang keutamaan orang yang melakukan salat sunnah rawatib yang berjumlah 12 rakaat. Ini belum lagi ya. Belum lagi. Oke, nanti Ana jelaskan ini. Belum lagi ya. Baik. Kita pindah kepada hadis berikutnya 282. Hadis yang tadi itu yang dibawakan oleh Syekh Abdul Razak, Ana jelaskan nanti ya setelah ini. Hadis ini dibawakan oleh Aisyah radhiyallahu anha. Kata Abdullah bin Syakir, qala sa'altu Aisyah an salatin Nabi sallallahu alaihi wasallam, qalat kana yusalli qabla adh-dhuhri rak'atayn wa ba'daha rak'atayn wa ba'da al-maghrib rak'atayn wa ba'da al-isya'i rak'atayn wa qabla al-fajr sintain. Ini riwayat Aisyah. Tadi itu adalah riwayat Abdullah ibn Umar. Salat yang dilakukan hanya berjumlah 8 rakaat saja. Sedangkan yang 2 rakaat sebelum salat subuh itu hanya dia dengar daripada Hafsah. Bukan Abdullah ibn Umar melihat secara langsung. Tetapi hanya mendengar daripada Hafsah. Nah, bagaimana riwayat Aisyah tentang salat sunnah rawatib, yaitu ya, Abdullah bin Syakik pernah bertanya kepada Aisyah ya tentang salat baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Qalat, dia menjawab, kana yusalli qabla adh-dhuhri rak'atayn wa ba'daha rak'atayn. Yaitu baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam mengerjakan salat sunnah 2 rakaat sebelum zuhur. Ini yang pertama. Wa ba'daha rak'atayn, dan 2 rakaat setelahnya. Wa ba'dal maghrib rak'atayn, dan 2 rakaat setelah salat maghrib. Ini yang ketiga. Wa ba'dal isya'i rak'atayn, dan 2 rakaat setelah salat isya. Ini yang keempat. Wa qabla al-fajr sintain, dan 2 rakaat sebelum salat fajar, yaitu salat subuh. Ini yang kelima. Berarti semuanya ada 10 rakaat. Nah, inilah salat sunnah rawatib. Baik. Di sini qabla al-fajr maknanya wa qabla al-fajr, dan sebelum salat fajar. Nama lain daripada salat subuh itu adalah salatul fajr, salat fajar. Ya. Jadi di sini berdasarkan riwayat Aisyah
radhiyallahu anha bahwasanya salat sunnah rawatib yang dilakukan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam berjumlah 10 rakaat. Ya, berjumlah 10 rakaat. Nah, dalam riwayat yang lain ada 12 rakaat. Ya, ada 12 rakaat. Nah, tengok nih. Sebagaimana yang diriwayatkan dalam Sahih Muslim. Dalam Sahih Muslim, jadi dalam riwayat ini ada 10 rakaat. Dalam riwayat Muslim yaitu kana yusalli fi baiti qabla adh-dhuhri arba'an. Ya. Kata Aisyah, ini dalam riwayat Muslim. Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, ini hadisnya tak ada dalam buku ni ya, dalam buku terjemahan tak ada. Ini ada dalam buku original. Ini sebagai tambahan daripada hadis ini. Dalam riwayat Muslim, baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam melakukan salat sunnah 4 rakaat sebelum zuhur. Ini kata Aisyah. Melakukan salat sunnah di rumahku 4 rakaat sebelum zuhur. Summa yakhruju fa yusalli bin nas. Kemudian beliau keluar ya, salat berjamaah dengan para sahabat. Ya. Summa yadkhulu fa yusalli rak'ataini. Kemudian beliau masuk rumah, fa yusalli rak'ataini. Beliau mengerjakan 2 rakaat salat sunnah. Ini setelah salat zuhur. Jadi 4 rakaat sebelum zuhur dan 2 rakaat setelahnya. Ya, inilah berdasarkan riwayat Aisyah. Fayakunul majmu' 12 rak'atan. Maka berdasarkan riwayat Aisyah, ya, berdasarkan riwayat Aisyah sebagaimana dalam yang terdapat dalam Sahih Muslim, ya, semuanya ini berjumlah 12 rakaat. Ya, semuanya berjumlah 12 rakaat dalam riwayat Muslim. Cuman dalam riwayat Tirmidzi tadi, Imam Tirmidzi, yaitu berjumlah 10 rakaat. Nah, kalau kita tengok dalam riwayat Aisyah ini, yang zuhur sebelum zuhur ni yaitu 4 rakaat. Setelahnya 2 rakaat. Dalam riwayat Tirmidzi, sebelum zuhur 2 rakaat, setelah zuhur 2 rakaat. Ala kulli hal semuanya betul. Semuanya betul. Jadi kalau kita nak lakukan salat rawatib bilangannya 10 rakaat ataupun 12 rakaat, ini boleh. Kita nak salat rawatib sebelum zuhur 2 rakaat, sesudah zuhur 2 rakaat, ini boleh. Ataupun kita nak lakukan 4 rakaat sebelum zuhur ataupun 2 rakaat sesudah zuhur, ini boleh. Tidak mengapa. Ya, tidak mengapa. Semuanya betul ya, semuanya betul. Boleh kita pilih mana yang lebih mudah kepada kita, itu yang kita lakukan, yang kita boleh. Jadi di sini dalam hadis ini, jadi kadang-kadang baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam melakukan salat sunnah rawatib sebelum zuhur 4 rakaat, kadang melakukannya 2 rakaat. Ataupun setelah zuhur itu 2 rakaat. Keutamaannya adalah, sekarang kita membahas keutamaannya salat rawatib. Nah, ini tengok nih. Nah, ini yang bagi yang mengharapkan, yang ingin mengetahui tentang keutamaan salat sunnah rawatib. Apa balasan dia? Sebagaimana yang diriwayatkan dalam Sahih Muslim, yaitu hadis yang ke-728. Nah, ini keutamaan orang yang menjaga salat sunnah rawatib. Nah, daripada Ummu Habibah bahwasanya baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Ma min 'abdin muslimin yusalli lillahi kulla yawmin 12 rak'atan tatawwu'an ghaira faridatin illa banallahu lahu baitan fil jannah." Masya Allah, tabarakar rahman. Nah, tengok ni. Tidak ada seorang hamba yang muslim mengerjakan salat setiap hari sebanyak 12 rakaat. Karena Allah Subhanahu wa taala, illa banallahu lahu baitan fil jannati, kecuali Allah akan bangunkan untuknya rumah di dalam surga. Masya Allah, tabarakar rahman. Nah, jadi dalam hadis ini dijelaskan, seseorang yang menjaga salat sunnah rawatib sebanyak 12 rakaat, yaitu 2 rakaat sebelum salat subuh, 4 rakaat sebelum zuhur, 2 rakaat sesudah zuhur,
2 rakaat setelah salat Maghrib, 2 rakaat setelah salat Isya. Orang yang mengerjakan ini penuh dengan ikhlas karena Allah Subhanahu wa taala, maka Allah akan bangunkan baginya rumah di dalam surga. Ini balasan bagi orang yang menjaga salat sunnah rawatib. Kalau kita sudah mengetahui tentang keutamaan, kelebihan daripada salat sunnah rawatib, maka kita jangan sampai sia-siakan salat ini. Sebab balasannya begitu besar. Balasannya yaitu dibangunkan rumah di dalam syurga. Nah, ini jumlahnya dalam hadis ini, jumlahnya dia yaitu 12 rakaat. Berarti kalau jumlahnya 12 rakaat sebelum zuhur itu adalah 4 rakaat. Bahkan nih, coba tengok nih. Ada hadis yang lain yang menceritakan tentang keutamaan solat sunnah sebelum zuhur. Ya. Sebagaimana yang diriwayatkan oleh Imam At-Tirmidzi dan Imam Abu Dawud, dan hadis ini hasan sahih. Nah, tengok. Ini kelebihan dia. Ini penting nih. Sebab kita nih, kita di dalam beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala, kita mengharapkan 2 hal, 2 benda. Yang pertama, kita nak diselamatkan daripada api neraka. Itu yang pertama. Yang kedua, harapan dan tujuan kita beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala agar kita dimasukkan ke dalam surga. Nah, ini ada kaitan dengan fadilat atau keutamaan solat sunnah sebelum solat zuhur dan sesudahnya. Nah, ini berdasarkan riwayat Imam Tirmidzi dan Imam Abu Dawud, Imam Tirmidzi mengatakan bahwasanya hadis ini adalah hadis hasan sahih. Kata baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man hafaza ala arba'i raka'atin qabla adh-dhuhr wa arba'i ba'daha harramahu Allahu 'ala an-nar." Masyaallah, tabarakallah. Yang bermaksud, sesiapa yang menjaga salat sunnah 4 rakaat sebelum zuhur, nih perhatikan, 4 rakaat salat sunnah sebelum zuhur. Wa arba'a ba'daha, dan 4 rakaat setelah salat zuhur. 4 rakaat sebelum zuhur, 4 rakaat setelah salat zuhur. Masya Allah. Banyak juga ya. Kalau ditambahkan dengan salat zuhur berarti 12 rakaat. Masya Allah. Tabarakallah Rahman. Apa balasan dia? Harramahu Allahu 'alan nar. Maka Allah akan haramkan baginya api neraka. Nah, tengok nih. Jadi kalau kita nak diselamatkan dari api neraka nih, jangan sampai tinggalkan 4 rakaat solat sunnah sebelum zuhur dan 4 rakaat sesudahnya. Diperhatikan. Ya. InsyaAllah ta'ala kalau kita lazimkan istiqamah melakukan solat sunnah 4 rakaat sebelum dan sesudah salat zuhur, insyaallah dijamin kita akan terselamatkan daripada api neraka. Karena berdasarkan ini kata baginda, haramahullahu. Perkataan harama mengharamkan. Bukan hanya diselamatkan, api neraka diharamkan untuk menyentuh orang tersebut. Masya Allah, tabarakallah rahman. Ini hadis hasan sahih ya. Boleh kita amalkan, boleh kita sebarkan. Nah, jadi kalau kita nak diselamatkan, ini ya, ini tentang hadis ya, hadis 4 rakaat sebelum zuhur dan 4 rakaat sesudah zuhur. Hadis hasan sahih. Nah, kita pelihara, kita jaga hadis ini, amalkan hadis ini. Masya Allah, tabarakallah. Baik. Selanjutnya kita pindah kepada hadis berikutnya, yaitu hadis yang ke-287. Masih lagi berkaitan dengan salat sunnah baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Baik. Sami'tu 'Asim bin Damrah yaqulu sa'alna 'Aliyan an salati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam min an-nahar.
فقال إنكم لا تطيقون ذلك. قال فقلنا من أطاق ذلك منا صلى. Tengok ni. Asim bin Damrah bertanya kepada Sayyidina Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu tentang salat baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam di waktu siang. Di waktu siang. Apa saja salat di waktu siang? Boleh salat duha, boleh salat awabin, boleh salat sebelum zuhur dan sesudahnya, boleh salat sebelum asar. Ini salat baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam di waktu siang, bukan salat baginda Nabi di waktu malam. Apa jawaban Ali? Innakum la tutiquna dzalik. Nah, kau takkan mampu untuk mengerjakan salat itu. Kata Ali. Qala faqulna. Ya. Maka Asim bin Damrani dia berkata, faqulna, maka kami bertanya lagi kepada Ali. Maka kami berkata, man ataqa dzalika minna shalla. Sesiapa yang mampu di antara kita, maka solatlah dia. Yang mampu di antara kita untuk melakukan solat seperti mana baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam solat sunnah di waktu siang, maka solatlah dia. Tidak mengapa bagi yang mampu. Faqala, maka dia berkata, Ali berkata, kana idza kanat asy-syamsu min hahuna ka hay'atiha min hahuna 'inda al-'asri shalla rak'atain. Yang bermaksud apabila kedudukan matahari daripada arah timur mencapai kedudukan yang sama dengan kedudukannya dari arah barat pada waktu asar, maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melakukan solat sunnah 2 rakaat. Nah, jadi kata Ali radhiyallahu anha, jadi apabila matahari itu kedudukannya dari arah timur mencapai kedudukan yang sama dengan kedudukannya dari arah barat pada waktu asar, maka baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam mendirikan solat duha 2 rakaat. Ini yang pertama. Solat siang yang dilakukan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, yaitu melakukan solat sunnah duha. Solat duha 2 rakaat. Wa idza kanat asy-syamsu min hahuna ka hay'atiha min hahuna 'inda adh-dhuhri shalla 4. Ni tengok ni. Dan apabila kedudukan matahari dari arah timur mencapai kedudukan yang sama dengan kedudukannya dari arah barat pada waktu zuhur, maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akan mendirikan solat 4 rakaat. Ini yang disebut dengan solat awabin, ataupun boleh juga disebut dengan solat duha. Jadi itulah jadi baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam apabila kedudukan matahari daripada arah timur mencapai kedudukan yang sama dengan kedudukannya dari arah barat pada waktu zuhur, maka baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam mendirikan solat 4 rakaat, yaitu solat awabin. Nanti ada penjelasannya nih ya tentang solat tentang solat solat duha, ada penjelasannya nanti di bawah. Wa yusalli qabla adh-dhuhri 4. Jadi yang kedua, solatnya baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam 4 rakaat di waktu siang. Ini solatnya solat awabin. Lebih kurang sama dengan solat duha ni yang 4 rakaat dia. Wa yusalli qabla adh-dhuhri 4, dan baginda mengerjakan solat 4 rakaat sebelum zuhur. Ini yang ketiga. Solat baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam di waktu siang. Wa ba'daha rak'ataini, dan 2 rakaat setelah solat zuhur. Ini yang keempat. Solat sunnah baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam di waktu siang. Wa qabla al-'asri 4, dan 4 rakaat sebelum solat asar. Ini yang kelima. Solat baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam di waktu siang. Yafsilu baina kulli rak'ataini bitaslim 'ala al-malaikatil muqarrabin wan nabiyyin wa man tabi'ahum minal mu'minina wal muslimat. Yaitu baginda memisahkan setiap 2 rakaat dengan memberi salam. Jadi beliau mengerjakan solat tersebut secara terpisah. Dilakukan dengan 2 rakaat dengan cara memberi salam
kepada para malaikat, kepada para nabi dan seluruh orang mukmin yang mengikuti mereka. Inilah solat baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam di waktu siang. Jadi di sini yang kelima ini 4 rakaat, di mana 4 rakaat di sini dilakukan 2 rakaat dengan cara diakhirkan oleh salam, dan salam ini ditunjukkan kepada para malaikat muqarrabin. Yang dimaksud bitaslim alal malaikat ini adalah tahiyat yang dibaca dalam tahiyat akhir itu. Assalamualaikum ayuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alayna wa ala ibadillahi shalihin. Itu yang dimaksud mengucapkan salam kepada malaikat muqarrabin dan para nabi. Dan hamba-hamba Allah Subhanahu wa taala yang beriman dan Islam. Adapun daripada taraf hadis ini adalah hasan. Hadis ini hadisnya hasan. Ini sudah habislah. Ini bab yang menjelaskan tentang ibadah baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam ini sudah habis. Nah, sekarang kita tinggal pindah kepada tajuk berikutnya, yaitu babu ma jaa fi salatid duha. Tengok ni. Babu ma jaa fi salatid duha. Kalau di sini babu salatid duha, yaitu tajuk yang menjelaskan tentang salat duha. Ini pentinglah bagi kita. Ini banyak benda yang dijelaskan dalam salat duha. Tengok ni. Dalam salat duha ini terdapat beberapa hadis yang menjelaskan tentang keutamaan salat duha. Salat duha ini merupakan salat yang juga dilakukan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bahkan dari saking pentingnya salat duha ini, baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam berwasiat kepada Abu Hurairah, di mana Abu Hurairah berkata, "Awsani khalili bi salasin la ad'ukunna hatta amut." Awsani khalili, kekasihku, baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam berwasiat kepadaku 3 hal. Di mana 3 hal tersebut aku tidak akan pernah meninggalkannya hingga aku mati. Yang pertama, wasiat Nabi, saumi salasati ayyamin min kulli syahr, yaitu puasa 3 hari setiap bulan. Ini wasiat yang pertama. Yaitu puasa 3 hari setiap bulan. Yaitu di hari-hari putih. Ya, ini yang dimaksud dengan puasa putih. Yaitu di hari-hari tanggal 13, tarikh 13, 14, 15. Keutamaannya sama pahalanya dengan orang yang mengerjakan salat setahun. Ini dalam hadis sahih. Yang kedua, wa salatid duha. Ini pesan yang kedua. Wasiat yang kedua, ya, yaitu salat duha. Ini maknanya salat duha itu sangat penting sekali. Sehingga baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam berwasiat kepada Abu Hurairah untuk tidak meninggalkan 3 perkara ini, di antaranya adalah salat duha. Berarti salat duha itu mempunyai peranan penting, ya, dalam salat sunnah. Bahkan lagi di antara keutamaan salat sunnah. Di antara keutamaannya nih. Jadi sebelum kita belajar tentang hadis-hadis yang menjelaskan tentang salat duha, terlebih dahulu kita pelajari dulu tentang keutamaan salat duha. Ini bukan hanya satu hadis saja, tetapi banyak lagi hadis yang menjelaskan tentang salat duha. Dalam riwayat Muslim, yaitu hadis yang ke-720 daripada Abu Dzar radhiyallahu anhu, bahwasanya baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, "Yusbihu ala kulli sulama min ahadikum sadaqatun." Ya, kata baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, semua anggota tubuh kamu, ya, semua anggota tubuh kamu ini terdapat sedekah. Terdapat sedekah. Tangan, kaki, mulut, mata. Terdapat amalan-amalan
yang apabila dilakukan oleh anggota tersebut tercatat sedekah. Ya. Tangan memberi adalah sedekah. Mata melihat sesuatu yang baik adalah sedekah. Melihat Al-Quran. Kaki melangkah untuk kebaikan dicatat sebagai sedekah. Kebaikan. Fakullu tasbihatin sadaqatun. Ya. Fakullu tasbihatin sadaqatun. Setiap tasbih yang dibaca oleh seseorang itu bernilai sedekah. Subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illallah, Allahu akbar. Subhanallahil azim, subhanallah bihamdihi, subhanallahil azim. Itu tercatat sedekah. Bukan hanya pahala saja. Tetapi dihitung sedekah. Wa kullu tahmidatin sadaqatin. Ya. Setiap tahmid, pujian kepada Allah Subhanahu wa taala dihitung sedekah. Orang yang mengatakan alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi hamdan katsiran tayyiban mubarakan fi, itu dicatat sedekah. Wa kullu tahlilatin sadaqatun. Setiap kalimat tahlil yaitu la ilaha illallah itu tercatat sedekah. Dinilai sedekah. Orang yang membaca la ilaha illallah, la ilaha illallah itu dicatat sedekah. Wa kullu takbiratin sadaqatun. Setiap bacaan takbir itu dicatat sedekah. Orang yang mengagungkan dan membesarkan Allah Subhanahu wa taala dengan mengatakan Allahu akbar kabira, Allahu akbar, itu dicatat sedekah. Wa amrun bil ma'rufi, dan menyuruh dalam hal kebaikan itu juga dicatat sedekah. Mengingatkan kebaikan, menyuruh kebaikan, kamu baca Quran, kamu sedekah, kamu pergi ke masjid, kamu pergi sekolah dan sebagainya, itu dicatat sedekah juga. Wa nahyun 'anil munkar shadaqatun, ya, dan melarang daripada perbuatan yang mungkar, shadaqatun, tercatat sedekah. Dinilai sedekah juga. Ini kamu jangan melakukan ini adalah maksiat, ini tidak boleh, ini perbuatan zina. Jangan kamu sampai melakukan ini, jangan kamu pergi ke sana, jangan kamu pergi tempat maksiat. Itu bernilai sedekah. Ini fokus kita sekarang nih. Wa yujzi'u min dzalika rak'atani yarka'uhuma min ad-duha. Tengok ni. Wa yujzi'u min dzalika rak'atani. Ada 2 rakaat yang sama nilainya dengan perbuatan-perbuatan yang telah disebutkan. Nilainya sama dengan tasbih, nilainya sama dengan tahmid, nilainya sama dengan tahlil, nilainya sama dengan takbir, nilainya sama dengan apa yang dilakukan oleh anggota-anggota tubuh. Nilainya sama dengan mengerjakan kebaikan, nilainya sama dengan melarang kita daripada kemungkaran. Apa itu? Rak'atani yarka'uhuma min ad-duha, yaitu 2 rakaat yang dilakukan di dalam solat duha. Masya Allah, tabarakallah. Inilah keutamaan 2 rakaat solat duha. Jadi 2 rakaat solat duha ini sama dengan sedekahnya anggota-anggota badan. Sama dengan tasbih, sama dengan tahmid. Karena dalam solat duha itu kita secara otomatis membaca tasbih. Dalam solat duha pasti ada tahmid. Dalam solat duha pasti ada kalimat tahlil. Dalam solat duha pasti ada takbir. Makanya itu 2 rakaat solat duha sama dengan dengan tasbih, dengan tahmid, dengan perbuatan-perbuatan yang sudah disebutkan tadi. Masya Allah, tabarakallah rahman. Ya, inilah keutamaan solat duha. Baik, kemudian lagi. Di antaranya salat duha. Salat duha itu biasanya dilakukan setelah terbitnya matahari. Matahari agak meninggi sedikit sampai sebelum salat zuhur, itu adalah waktunya salat duha. Tetapi waktu salat duha yang paling afdal, yang paling utama adalah sebagaimana yang diriwayatkan dalam Sahih Muslim, yaitu hadis yang ke-748, bahwasanya baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, salatul awwabina hina tarmudul fisal. Salatul awwabina hina tarmudul
hina tarmadul fisal. Yaitu salat awabin, yaitu salatnya orang-orang yang taat, yang bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang dimaksud salatul awabin ini adalah salat yang dilakukan waktu duha. Salat duha ni maknanya lah. Ya, salat duha yang paling baik dilakukan adalah hina tarmadul fisalu, yaitu ketika anak-anak unta itu sudah merasa kepanasan daripada sengatan matahari. Jadi maksudnya adalah solat duha yang paling baik itu dilakukan ketika anak unta-unta itu merasa sangat panas. Maksudnya solat duha yang paling baik, yang paling berkesan, yang paling utama untuk dilakukan, yaitu dilakukan ketika terik matahari sangat panas. Itu yang lagi baik. Sebelum itu boleh dilakukan. Contoh, kalau kita nak melakukan solat duha pukul 9 ke, ataupun pukul 10 ke, atau pukul 11 ke. Yang penting, ya, yang penting dan yang lebih afdal dan yang lebih utama, solat duha itu dilakukan ketika matahari sangat panas, sangat menyengat. Mungkin kira-kira pukul 12 atau 12.30 macam tu. Nah, itulah tentang keutamaan solat duha. Baik, sekarang kita terus kita menjelaskan tentang hadisnya. Hadis mengenai solat duha. Yaitu hadis yang pertama, ya, hadis yang pertama dalam buku ini, yaitu berkenaan dengan solat duha. Hadis yang pertama ini dibawakan oleh Aisyah radhiyallahu anha. Ya, Mu'ad, sami'tu Mu'adah. Mu'adah berkata, qalat, qultu li Aisyah, aku bertanya kepada Aisyah. Jadi Mu'adah ni bertanya kepada Aisyah, akan Nabi sallallahu alaihi wasallam yusalli ad-duha? Qalat, na'am. 4 raka'atin wa yazidu ma syaa Allah azza wa jalla. Ya. Seorang perempuan ini bertanya kepada Aisyah. Pertanyaannya dia, wahai Aisyah, adakah baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah melakukan solat duha? Apa jawaban Aisyah? Naam, iya. Baginda melakukan solat duha 4 rakaatin, sebanyak 4 rakaat. Ini jumlah rakaat solat duha. Wa yazidu ma syaa Allah azza wa jalla, dan beliau kadang menambah, kadang lebih daripada 4 rakaat. Jadi apa penjelasan daripada hadis ini? Yang pertama, bahwasanya solat duha itu sudah sabit, sudah ada, dilakukan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bahkan dalam hadis ini baginda mengerjakan solat duha itu sebanyak 4 rakaat dan kadang lebih. Kadang lebih. Wa yazidu ma syaa Allah azza wa jalla. Kadang beliau itu menambahkan daripada 4 rakaat. Ini yang pertama. Hadis ini juga diriwayatkan oleh Imam Muslim, yaitu hadis yang ke-719. Ini penting, solat duha. Ya, solat duha. Cuma di sini disebutkan 4 rakaat. Ini yang baginda kerjakanlah. Kalau kita tidak mampu mengerjakan 4 rakaat, boleh kita mengerjakan 2 rakaat. Ini paling sedikit. Paling minimum jumlah solat duha adalah 2 rakaat. Yang biasa baginda kerjakan adalah 4 rakaat. Kalau kita tak mampu mengerjakan 4 rakaat, boleh kita kerjakan 2 rakaat. Ya? Boleh, tidak mengapa. Baik, kemudian hadis berikutnya, hadis yang kedua yang menjelaskan tentang salat duha. Haddatsana Muhammad bin al-Musanna, ini tak perlu bacalah. Panjang nanti kalau dibaca semua. An Anas bin Malik, anna Nabi sallallahu alaihi wasallam kana yusalli ad-duha 6 raka'atin. Ini riwayat Anas bin Malik. Ya. Riwayat Anas bin Malik. Ini tak sama dengan riwayat Aisyah tadi. Riwayat Anas bin Malik bahwasanya baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam mengerjakan salat duha 6 rakaatin, yaitu 6 rakaat. 6 rakaat.
Jadi berdasarkan Anas bin Malik, yaitu pembantu baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, baginda ketika melakukan solat duha itu bilangan rakaatnya adalah 6 saja. 6 rakaat. Ya. Adakah ini kontradiksi dengan hadis yang dibawakan oleh Aisyah? Tidak kontradiksi. Ini sama-sama betul. Kadang baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam melakukan solat duha 4 rakaat, kadang juga beliau melakukannya sebanyak 6 rakaat. Bergantung kepada kondisi beliau. Ya, bergantung kepada kondisi beliau. Nah, jadi bolehlah kita mengerjakannya 4 rakaat atau 6 rakaat ataupun 8 rakaat ataupun 12 rakaat, dipersilakan. Tidak ada batasan dalam hal ini. Taraf daripada hadis tadi, yaitu hadis yang kedua nih, yaitu hasan. Tarafnya hasan, boleh diamalkan. Kalau hadis yang pertama tadi sudah sahih lah 4 rakaat. Jadi yang 4 rakaat ini lebih kuat daripada 6 rakaat. Sebab yang 4 rakaat ini hadisnya hasan, yang 6 rakaat ini hadisnya sorry. Sebab salat baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, salat duha ini yang 4 rakaat itu adalah sahih. Riwayat sahih. Sedangkan yang 6 rakaat ini riwayatnya hasan. Tapi ala kulli hal boleh kita kerjakan semua. Sebab keduanya boleh dijadikan hujjah. Nah, tengok ni. Hadis yang ke-290, kalau dalam terjemahan yaitu hadis yang ke-277. Ya, hadis ini dibawakan oleh Ummu Hani. Ummu Hani. عن عبد الرحمن بن أبي ليلى قال ما أخبرني أحد أنه رأى النبي صلى الله عليه وسلم يصلي الضحى إلا أم هاني. Kata Abdul Rahman bin Abi Layla, dia berkata, tidak ada seorang pun yang memberitahuku bahwasanya dia melihat baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam melakukan solat sunnah duha kecuali Ummu Hani. Jadi maksudnya kata Abdul Rahman bin Abi Layla, aku ni tak pernah mendengar satu riwayat yang menjelaskan bahwasanya baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam melakukan solat duha kecuali riwayat Ummu Hani. Kata Abdul Rahman bin Abi Layla. Fa innaha haddatsat, maka sesungguhnya Ummu Hani menjelaskan, bercerita, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dakhala baitaha, sesungguhnya baginda Nabi masuk ke dalam rumahnya, yaitu ke rumahnya Ummu Hani. Yauma fathi Makkah, yaitu di waktu pembebasan kota Makkah atau di waktu penaklukan kota Makkah. Fawatasala, maka baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam mandi. Fasabbaha samaniya raka'atin, kemudian beliau melakukan salat sunnah duha samaniya raka'atin, 8 rakaat. Nah, tengok perkataan sabbaha di sini. Perkataan sabbaha di sini maknanya salat. Bukan menyucikan, ya, bukan menyucikan Allah. Bukan mensucikan Allah. Tetapi di sini maknanya salat. Fasabbaha di sini maksudnya salat. Nah, jadi kata Ummu Hani, baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam ni pernah memasuki rumahnya ketika penaklukan kota Makkah. Setelah sampai di rumahnya, baginda mandi lalu mengerjakan salat sunnah duha sebanyak 8 rakaat. Ini 8 rakaat. Yang tadi itu 4 rakaat, kemudian 6 rakaat. Riwayat ini 8 rakaat. Ma ra'aituhu sallallahu alaihi wasallam shalla salatan qattu akhaffa minha. Aku ni tak pernah melihat baginda mengerjakan solat yang lebih ringan daripada solat 8 rakaat ini. Solat yang dilakukan ini sangat ringan. Tidak terlalu lama. Ghaira annahu kana yutimmu ar-ruku'a was-sujud. Tetapi baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam menyempurnakan rukuk dan sujudnya. Maksudnya rukuk dan sujud dia agak lama. Ya, dibuat dengan paling sempurna. Jadi dalam hadis yang ke-290 ini menyatakan bahwasanya solat yang dilakukan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam yaitu solat duha bilangannya ada 8 rakaat. Ini solat duha. Di mana solat ke-8 rakaat ini dilakukannya
dengan ringan, tidak panjang. Dan hadis ini tarafnya adalah hadis sahih. Ya, hadis sahih. Dan hadis ini juga diriwayatkan oleh Imam Bukhari, hadis yang ke 1103, dan Imam Muslim hadis yang ke 336. Masya Allah. Tabarakalrahman. Baik. Kemudian hadis yang ke 291. Jadi kenapa Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam salat duha itu ringan? Karena di waktu siang itu merupakan ada kesibukan. Baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam juga ada kesibukan, menyebarkan dakwah, mengurus umat dan sebagainya. Jadi beliau itu tidak memanjakan salatnya kecuali salat malam. Jadi salat yang dilakukan oleh baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam di waktu siang itu ringan. Sedangkan salat yang dilakukan di waktu malam itu panjang. Ini beza dia. Sebab di waktu siang beliau juga ada kesibukan. Baik. Hadis yang ke-291. Ini lebih kurang sama dengan hadis yang di atas. Tapi di sini ada kelainan sedikit. An Abdullah bin Shaqiq qala qultu li Aisyah akan Nabi sallallahu alaihi wasallam yusalli ad-duha? Qalat la illa an yaji'a min maghibihi. Nah, insyaallah taala kita akan sambung pada minggu hadapan, ya. Hadis yang ke-291. Ini belum selesai lagi, ya. Insyaallah kita akan bahas, kita pelajari bersama di minggu hadapan. Nah, apabila ada kebenaran itu datangnya daripada Allah Subhanahu wa taala, apabila ada kesilapan dan kesalahan itu datangnya daripada saya sendiri. أقول قولي هذا أستغفر الله العظيم لي ولكم سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم تسليما كثيرا والحمد لله رب العالمين. أقول لكم جزاكم الله خيرا وبارك الله فيكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.